Okay, kita mulakan dengan soalan nombor satu. Lengkapkan jadual di sebelah. <coughs> Tengok soalan sendiri ya. Eh? Penunggu surat 101. Pasukan manakah yang menang? Pasukan Ibnu Sinar. Cabaran A dihabiskan dalam masa 1.16 jam. Cabaran B dalam masa 2-1.3 jam. Jadi jumlah masa untuk Ibnu Sina Adalah 1 1 per 6 tambah dengan 2 1 per 3 Jadi di sini kita akan samakan bawah dulu Ini 3 ni darab 2 Yang ni pun darab 2 Dan ini kita boleh pecahkan kepada 1 tambah 1 per 6 Tambah 2 tambah 2 per 6 mana 2 per 6? ni. 1 per 3 ni darab 2 darab 2 jadi 2 6. Adakah memang kamu kena tulis macam ni? Ini memudahkan sahaja. Tapi kalau kamu faham, kamu boleh campurkan, tambahkan nombor bulat, tak perlu tulis macam ni. Okey, yang pentingnya kita kena tahu 1 tambah 2 nombor bulat tambah nombor bulat kemudian pecahan tambah dengan pecahan. Jadi di sini akan dapat 1 tambah 2 ialah 3 dan 1 per 6 tambah 2 per 6 ialah 3 per 6. Dan 3 per 6 ni boleh dipermudahkan dengan CV3. Dia akan jadi berapa? Ini potong akan jadi 1, potong akan jadi 2. Jadi 3, 1 per 2 jam. Ini yang adalah masa yang diambil oleh pasukan Ibn Sina. Mari kita tengok dengan uh, Ilmu Khaldun pula Ibnu Khaldun Masa yang dia ambil Adalah 1, 2 per 3 Dan tambah 2, 4 per 5 Jadi kita samakan bawah sekali lagi Kalau yang ini kita perlu darabkan 2 sahaja dia ni Dan dah sama Tapi kalau untuk 3 dan 5 Kedua-dua nombor ini kita perlu darabkan. 3 akan darab 5, 5 darab 3. Jadi 3 ini darab 5, 2 juga darab 5, 5 darab 3, 4 juga darab 3. Dan kemudian kita boleh tulis sebagai 1 tambah 2. Kita tulis nombor bulat tu dulu. Dan kemudian di sini pecahan ini adalah 10 per 15. Dan inilah 12 per 15 Dan kita dapat tambahan dia Ialah 3 Dan kemudian pecahan, tambah pecahan Bawah dah sama, penyebut dah sama Kita dapat uh, 22 per 15 Dan disebabkan 22 per 15 ni Ialah pecahan tak wajar Kita boleh bahagikan 22 bahagi 15 Dapat 1, 15 di sini Baki ni 7 jadi bermaksud 3 tambah yang nombor 22 per 15 ni boleh tukar kepada pecahan bercampur. Dengan nombor bulat ni 1 dan pecahannya 7 per 15 dan kemudian nombor bulat boleh tambah nombor bulat yang jawapannya adalah 4, 7 per 15 jam. Jadi pasukan mana yang menang? Okey, jadi kamu kena tahu ini adalah mencari harta karun atau pertandingan ni biasa kita pasukan yang menang adalah pasukan yang menggunakan masa yang paling sedikit. Kalau lumba lari yang paling pantas. Jadi masa yang diambil adalah kurang. Jadi masa yang kurang adalah 3 1/2 jam. Jadi pasukan yang menang adalah pasukan Ibnu Sina. Soalan nombor dua. Setiap hari Polly menerima wang saku sebanyak RM6 daripada ayahnya. Dia membelanjakan 2 per 3 daripada wang itu. Baki wangnya disimpan di dalam tabung. Jadi soalan A. Berapakah wang yang telah dibelanjakan setiap hari? Jadi pecahan itu adalah pecahan untuk perbelanjaan. Dia belanjakan 2 per 3 daripada wang. Jadi nak tahu untuk berapa banyak yang dia belanja, kita darabkan saja pecahan itu dengan jumlah wang yang diberikan. Okay, jadi 2 per 3 darab RM6. Jadi kemudian kalau kamu nak darab dulu, batu bagi boleh tapi lebih bijak lagi jika kamu potong dulu nombor atas dan bawah jika kedua nombor itu ada kaitan ada dalam satu sifir yang sama. Jadi dalam kes ini, 3 dan 6 ada dalam sifir 3. Jadi, 3, 6. Jadi, untuk 3, kita potong jadi 1. Untuk 6, kita potong jadi 2. Jadi, kemudian darab saja. 2 darab 2 ialah 4. 4 bahagi 1 ialah 4. Okay, jadi, 4 ataupun apa pun nombor bahagi 1 akan dapat nilai nombor tersebut. Jadi perbelanjaan setiap hari ialah RM4. B. Adakah wang simpanan poli melebihi RM8 selepas 5 hari? Okey, jadi sekarang ni kita nak tahu berapa simpanan. Kalau kita dah tahu bahawa perbelanjaan dia RM4, kita tak perlu darab lagi lah. Kita cuma tinggal rm 6 tolak 4. Kita dapat RM2.1 hari. Okey? Jadi, untuk tahu berapa banyak duit yang dia ada selepas 5 hari, jadi ini RM2 ni kita darab dengan 5. Jadi, dapatlah RM10. Jadi, jawapan untuk soalan di sini, adakah orang simpan Nepal melebihi RM8 selepas 5 hari? So, jawapan dia adalah Ya, kamu tak bolehlah tulis ya saja. Kamu kena bentangkan bagaimana kamu tahu ya ataupun tidak. Soalan tiga. Gawing ke sekolah setiap hari persekolahan. Gambit cuma tidak ke sekolah pada hari Khamis. Jadi ada dua orang dekat sini. Kalau kamu tengok peta dalam buku kamu tu, ada rumah gawing dan ada rumah gambit. Kalau rumah gawing nak pergi ke sekolah, dia mesti lalu ke atas tu, jalan raya tu yang sejarak 2.2 km. Kemudian belok ke kiri selauh, sejauh 0.4 km. Dia sampai kat lebur raya tu dan merintas lebur raya tu memerlukan perjalanan selauh, sejauh 0.52 km. Rumah gambit perlu lalu ke kiri sebanyak 0.7 km dan kemudian lalu sepanjang lebuh raya sejauh 2.3 km dan membelok ke arah sekolah sejauh 0.52 km. Jadi soalannya A jumlahkan jarak yang dilalui oleh mereka dalam sehari. Dalam sehari itu bermaksud dia pergi dan balik. Jadi tengok gawi Okey, soalan ini ada orang yang pertama bernama Gawin. Jadi jaraknya kita tambahkan 2.2 km tambah dengan 0.4 km tambah dengan 0.52 km. Okey, jadi kilometer ni cikgu alih ke kanan sikit. Jadi, nombor pertama ni ada cuma ada satu tempat perguruhan. Kita tambahkan kosong di belakang itu. Boleh tambah belakang. Kalau tak tambah, boleh ke? Boleh je. Jadi, maknanya nombor belakang ni tak tambah apa-apa lah. Tambah kosong pun sama je. Okey? Jadi, gawing melalui selama ni dua ke dua. Kemudian, dua tambah empat. Enam. Enam tambah lima ialah sebelas. Satu dan satu di sini. Kemudian, satu tambah dua ialah tiga. Jadi... Tiga perpuluhan satu dua untuk pergi saja. Tapi soalan yang ditanya uh, Dalam sehari, maknanya balik Jadi, tiga perpuluhan satu dua Kita darab dengan dua Kenapa darab dua? Kenapa tak tambah dengan tiga Ah satu dua? sama je Tak masalah, eh? Jadi, dua tambah dua ialah empat Satu tambah dua ialah dua Dan tiga darab dua ialah enam Jadi, untuk menentukan tempat perpuluhan jadi, kamu kena belajar bahawa kamu kena uh, Jangan ingat turun bawah macam tu je Okey, jadi sekarang ni betul lah Okey, jadi kamu kena faham kadang-kadang di sini Ada titik perpuluhan, bawah pun ada titik perpuluhan, bagaimana nak kira yang benar? Okey, jadi kamu kena bilang satu, dua Dua titik perpuluhan untuk yang atas, bawah tak ada Okey, dan cikgu nak beritahu sekali lagi bahawa darab dua bila darab, kamu tak perlu samakan dengan titik perpuluhan di atas. Tak perlu tulis dua dekat sini. Tulis saja di mana-mana. Okey? Jadi, di sini pun bilang satu, dua. Jadi, kita dapat enam perpuluhan dua empat kilometer dilalui oleh gawing dalam masa satu hari. Dan uh, untuk gambit, dia melalui kosong perpuluhan tujuh kilometer dan kemudian tambah lagi dengan 2.3 kilometer dan air sekali tambah dengan 0.52 kilometer. Jadi dalam kes ini kali ini cikgu tak tambah pun kosong. Tidak ada masalah sebab kita tambah kosong jugalah lah sini. Jadi 2 tak tambah apa-apa. Dan 7 tambah 3 ialah 10. 10 tambah 5, 15. Naik 1 dan kemudian 1 tambah 2 ialah 3. Jadi sini kita letak terus pada 3.52 km dan kita darab dengan 2. Sekali lagi cik ulang, bila pendarapan dengan nombor bulat itu, nombor bulat itu boleh letak di mana-mana sahaja. Okey. Dan kemudian 2 darab 2 ialah 4, 5 darab 2 ialah 10. Naik 1 dan 3 dan 2 adalah 6. 6 tambah 1 adalah 7. Jadi, 1, 2 tempat perpuluhan. Dan, bilang 1, 2 tempat perpuluhan. Jadi, Encik uh, gambit ataupun gambit melalui atau uh, melalui jarak sejauh 7.04 km dalam sehari. Dan, B. Hitung beza jarak. Yang dilalui oleh gawing dan gambit pada minggu tersebut Okey, pada minggu itu Jadi, pada minggu itu Gawing pergi sekolah selama lima hari Jadi, enam empat ni Kita darab dengan lima Dan kita akan dapat empat darab lima Dua puluh Dan dua darab lima Sepuluh Tambah dua Ialah dua belas Naik satu Enam darab lima ialah tiga puluh tambah satu ialah tiga puluh satu. Dan bilang satu dua, satu dua. Jadi gambit ataupun gaul melalui tiga puluh satu dua kilometer. Dan kemudian gambit tujuh empat. Kita darab empat saja sebab dia pergi ke sekolah. Empat hari saja pada minggu tersebut. Itu Isnin, Selasa, Rabu dan jumaat saja jadi 4 darab 4 ialah 16 1 Kosong darab 4 ialah kosong tambah 1 ialah 1 dan 7 darab 4 ialah 28 dan bilang 1 2 1 2 kita dapat 28.16 km jadi beza jarak ni kita tolak saja 31.2 0 tolak 28.16 kilometer. Jadi berapa beza tu dua ni? Tolak je. Dia tak boleh tolak. Dia tinggal satu sini. Dia 10. 10 tolak 6. Ialah 4. 1 tolak 1 ialah kosong. Turunkan titik perpuluhan. Pinjam 1. Tinggal 2. 11 tolak 8 ialah 3. Dan 2 tolak 2 ialah 1. Jadi Beza jarak perjalanan dalam minggu tersebut adalah 3.04 km. <coughs> Nombor 4. Baca penyataan di bawah. Kelvin mendapat 48 daripada 60 markah dalam kuis alam sekitar. Dina mendapat 24 daripada 32 markah dalam kuis keselamatan jalan raya. Prem Singh mencatat 81 daripada 90 markah dalam kuis flora dan fauna. Siapakah yang mendapat peratus markah paling tinggi? Tunjukkan langkah pengiraan. Jadi ada tiga orang. Kesemuanya kita akan gantikan atau tukarkan kepada atau tuliskan dalam bentuk pecahan dahulu. Kita ada Kelvin, Pecahannya ialah, dia betul 48 daripada 60 Untuk Dina Mendapat 24 daripada 32 Dan kemudian Prem Singh mendapat 81 daripada 90 markah. Jadi kita nak dalam bentuk peratus. Jadi nak tukar dalam bentuk peratus, selama ni mungkin kamu belajar, kamu nak tukarkan bawah ni pada 100, kamu kena cari darab apa. Okey, jadi dalam kes ni nombor-nombor ni nombor yang pelik, nombor yang susah untuk tukarkan pada peratus. Jadi apa kamu buat, kamu akan darab 100. Jadi ini adalah teknik yang lebih baik. Okay? Tapi lebih, uh, tapi untuk nombor-nombor yang lebih complicated lah. Okay? Jadi darab 100. Jadi kita akan darab, kemudian kita bahagi. Jadi kita akan dapat, ini darab 100 adalah 48 dan ada 2 kosong bagi dengan 60 kita boleh potong bahagi 10 bagi 10 di atas dan bawah dan kemudian kita boleh bahagikan 480 iaitu 480 bahagi dengan 6 jadi kalau kita bahagi sifir 6 ialah 6 darab 8 48 habis dan turun kosong dapat kosong di sini dan maksudnya 80, peratus. Untuk Dina, di nombor ini, uh, tak okey. Kalau kita nak potong dulu, okey. Sebenarnya nombor ini 48 dengan 60 pun boleh potong. 24 dengan 32. Kau baca sifir 8 eh? Tak semestinya potong sini Jadi ayah ni atas dan bawah 8 16 24 Dan 32 8 16 24 32 jadi untuk dua puluh empat Untuk ni ialah empat Okey Dan kemudian Kamu darapkan Tiga darab seratus Ialah tiga ratus Dan bahagi empat Tiga ratus bahagi empat Okey Empat darab tujuh Dua puluh lapan Pastikan tujuh itu di atas kosong Bukan di atas tiga Sebab kamu ambil tiga puluh Bukan ambil tiga Okey yang ada parti ada dua Turunkan kosong Jadi empat darab lima ialah dua puluh Jadi jawapannya ialah tujuh puluh lima peratus Dan di sini Lapan puluh satu dengan sembilan puluh pun boleh potong Iaitu Sifi sembilan Sembilan Lapan belas Dua puluh tujuh Tiga puluh enam Empat puluh lima Lima puluh empat Nampuluh tiga Tujuh puluh dua Lapan puluh satu Dan sembilan puluh Jadi sembilan dan sepuluh Sembilan dan sepuluh Kemudian sepuluh 10 dengan seratus okay, Kamu kena faham Dia boleh potong banyak kali okay, Dalam kes ni kita boleh potong dengan sifir sepuluh pula Jadi yang sepuluh akan jadi satu Yang ini akan jadi 10. Jadi kemudian darabkan saja 9 darab 10 iaitu 90. Jadi 90 peratus. Okey. Ha, jadi uh, pendarapan cara biasa yang kamu buat tu kalau kamu dah potong-potong mungkin lebih boleh senang lah. Okey. Jadi ataupun cikgu tunjukkan sekali lagi. Kalau kamu dah potong kamu dapat 9 per 10. Jadi ini darab 10 ini pun darab 10, akan dapat 90 per 100 iaitu 90 per ratus. Kalau ini dah potong, akan dapat 3 per 4. Ini darab 25, ini pun darab 25. Kalau kamu tak tahu bahawa 25 darab 3 ialah 75, kamu buatlah seperti yang cikgu buat pendarapan yang biasa ataupun. Okay. Jadi, sini akan dapat 75 per 100 iaitu 75%. Per ratus. Begitu juga di sini. Kalau kamu potong dulu dengan CV apa? CV 6. Okey. CV 6 kita akan dapat 8 dan 10. Jadi 8 per 10. Ini darab 10. Ini pun darab 10. Dapat 80 per 100. Sama dengan 80 per 100. Tapi cara pendarapan ini. Okey diperlukan bila kamu akan naik ke lebih tinggi lagi okey